5 hewan paling banyak menyebabkan kematian manusia dalam setahun. Bercerita mengenai kematian yang disebabkan hewan ini, pastinya dalam kepala kita akan terbayang hewan-hewan buas seperti singa atau ikan jerung yang menyebabkannya. Tetapi tahukah Anda, kebanyakan hewan buas dan juga pemangsa sebenarnya hanya menyebabkan kadar kematian yang rendah pada setiap tahun. Di dalam senarai ini saya juga akan berkongsi kepada Anda mengenai 5 hewan yang banyak menyebabkan kadar kematian manusia meningkat dari setahun ke setahun. Yang kelima ialah cacing ascariasis, 2500 kematian setahun. Cacing ascariasis ini menyerang di negara di mana penyediaan sanitari makanan kurang dititik beratkan dan dianggarkan sebanyak daripada 10% penduduk negara membangun mempunyai masalah ini. Manusia yang dijangkiti melalui makanan yang tercemar atau air yang mengandungi cacing ini. Bagaimanakah mereka ini membunuh? Hal ini terjadi apabila sudah terdapat dalam sistem perkumuhan manusia. Ia akan membiak dalam jumlah cacing yang ada, akan menghalang salur organ daripada berfungsi, sehingga akhirnya ini akan menyebabkan kematian. Yang keempat ialah siput air tawar, serangga pembunuh dan lalat testes, 10.000 kematian setahun. Siput air tawar ini menjadi pembawa kepada sejenis cacing yang bersifat parasit dan ia mampu menjangkitkan manusia dengan sejenis penyakit bernama schistosomiasis yang akan menyebabkan kesakitan kepada bahagian perut serta pendarahan pada bahagian perkumuhan. Lalat testes hidup di Afrika dan ia membawa parasit yang mampu menyebabkan penyakit yang digelarkan sleeping sickness atau African trypanosomiasis. Kebanyakannya berlaku di kawasan Sahara Afrika yang kurang membangun. Serangga pembunuh atau assassin bugs ini menjadi pembawa kepada yang dinamakan sebagai wabak Chagas atau nama saintifiknya American trypanosomiasis. Banyak berlaku di sekitar negara-negara Amerika Latin serta Spanyol dan Amerika Serikat dengan 14.400 bayi lahir sudah dihinggapi wabak tersebut ketika masih dalam rahim. Yang ketiga ialah anjing, 35.000 kematian setahun. Anjing merupakan pembawa kuman rabies yang boleh menyebabkan jangkitan penyakit. 99% kes kematian manusia berlaku disebabkan oleh kesan gigitan anjing yang membawa kepada kuman tersebut. Satu-satunya cara untuk mencegah penyakit ini daripada berlaku atau juga merebak ialah dengan memvaksin anjing. Cuma siapa pula yang akan bertanggung jawab kepada anjing liar yang tiada penjaganya? Yang kedua ialah ular, 100.000 kematian setahun. Hasil gigitan ular ini merupakan salah satu masalah global. Dengan kesan gigitan ular ini dilaporkan sebanyak 5 juta kes setahun, sehingga menyebabkan ramai kehilangan anggota badan. Dan masalah yang paling ketara ketika ini adalah kekurangan antibisa yang diperlukan untuk merawat pesakit. Pertubuhan Dr. Without Border ini juga melaporkan bekalan antibisa mereka yang kehabisan pada tahun 2016 tanpa wujud bekalan baru yang mencukupi. Yang pertama ialah nyamuk, 750.000 kematian setahun. Nyamuk ini bertanggung jawab membunuh manusia yang paling ramai dalam setahun. Hanya dengan gigitan mereka saja, dengan nyamuk yang sangat lemah, adalah hewan utama penyebab kepada kematian manusia menerusi pelbagai penyakit seperti malaria atau juga demam denggi. Jadi itulah dia 5 hewan paling banyak yang menyebabkan kematian manusia dalam setahun.